الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, kita manjatkan syukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala dapat kita berkumpul di dalam pengajian, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan dengannya Allah mengabulkan segala hajat dan menyelamatkan kita daripada segala bala, daripada segala musibah di dunia dan akhirat. Dan kita berdoa agar Allah menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa, dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang sentiasa mengingatinya, yang sentiasa dicintainya. Mudah-mudahan Allah matikan kita dalam husnul khatim dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Juga kita mengambil kesempatan ini untuk kita mendoakan bagi saudara kita, bapanya yang sedang sakit, yang namanya Haji Abdul Rahman bin Ibrahim. Kita berdoa agar Allah memberikan kepadanya syifa, dan juga kita mendoakan keselamatan bagi perjalanan saudara kita Azman, Abang Azman, yang akan kita tarik insya-Allah pada hari Jumaat ini dengan jamaahnya. Kita berdoa mudah-mudahan mereka selamat pergi, selamat kembali insya-Allah. Jadi sama-sama kita berdoa agar Allah melepaskan dari tiap-tiap kaum mukminin dan mukminat daripada segala musibah, dan menjaga kita ini daripada segala perkara yang tidak baik, dan sentiasa memberikan kepada kita kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Dan ini sama-sama kita membaca surah Al-Fatihah. Wa ila hadrat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. InsyaAllah kita masuk ini kepada kitab Da'watul Tammah, dan kita telah sampai ini kepada muka surat 192. Akhir sekali kita membicarakan tentang hadis Nabi SAW berkaitan dengan dosa, yang mana Nabi mengatakan yang mafhumnya dosa yang dilakukan terhadap kedua ibu bapa, ancamannya dan juga azabnya datang serta-merta, berbeza dengan dosa-dosa yang lain. Kita berdoa agar Allah selamatkan kita daripada dosa, insya-Allah. Nah, kita teruskan dari sini. Bismillahirrahmanirrahim. Berkata Nabi alaihi salatu wasallam, wahai kaum muslimin, bertakwalah kepada Allah dan hubungilah kaum kerabat kamu, kerana tiada pahala yang lekas sampainya daripada hubungan kaum kerabat. Ini adalah berkenaan dengan silaturahim, ya. Jadi silaturahim lebih-lebih lagi kaum kerabat yang terdekat, iaitu maksudnya adik-beradik kita, sebagai misal ibu bapa kita, anak-anak kita. Ini adalah kaum kerabat yang terdekat. Begitu juga dengan anak saudara kita, begitu juga yang dengan pakcik dan makcik. Ini semua adalah kaum kerabat ini yang terdekat, yang paling penting sekali. Jadi kita sebagai seorang Muslim wajib kita memastikan kita ada silaturahim dengan mereka. Maksudnya kita tidak memutuskan hubungan dengan mereka, walaupun mereka tinggal jauh. Dan menghubungkan silaturahim ini adalah daripada sebab Allah memudahkan rezeki, memurahkan rezeki, dan juga daripada sebab kebaikan. Allah memberikan afiat dan selamatkan kita daripada musibah. Jadi menjalin dari silaturahim ini adalah daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan juga kita ada ayat-ayat ini Al-Quran Al-Karim. Walladzina yasiluna ma amara Allah bihi ayyusala yaitu mereka-mereka yang menjalinkan dari silaturahim diberikan anugerah yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita harus lihat ini kaum keluarga kita, bagaimana hubungan kita dengan adik-beradik kita, bagaimana hubungan kita dengan ibu bapa kita, bagaimana hubungan kita dengan anak-anak kita sebagai misal.
bagaimana hubungan kita ni dengan pakcik dan makcik kita. Sama ada pakcik sebelah bapa ataupun pakcik yang sebelah mak. Bagaimana hubungan kita dengan anak saudara kita. Jadi kalau kita mendapati kita ada pernah kita mengatakan memusuhkan silaturahim dengan mereka, maka ini adalah masa-masanya untuk kita menjalinkan dari silaturahim. Sebab ini adalah perkara yang sangat ini ditekankan oleh agama. Kita hidup ini dalam zaman kita lihat banyak yakni keadaan silaturahim terputus. Kita lihat ini ada sebahagian dari keluarga misalan adik-beradik dengan adik-beradik. Sebagai misal, yakni tidak ada silaturahim sama sekali. Kadang-kadang kita lihat adik-beradik ini tidak berjumpa satu dengan yang lain bertahun-tahun. Dan tidak berjumpa maksudnya bukan tidak berjumpa dengan tidak sengaja, tapi dengan sengaja tidak mau berjumpa. Atas ini sesuatu yang ini kemusykilan yang berlaku. Tetapi yang paling dahsyat sekali adalah kalau seorang anak memutuskan silaturahim dengan ibu bapa. Ini paling dahsyat sekali. Yani anak tidak ziarah ibu dan bapanya. Bagaimana ini? Anak-anak misalan tidak mau yani ada apa-apa kena dengan ibu bapa mereka. Ini adalah musibah yang besar. Kalau kita mengatakan mendahaka ini kepada ibu bapa itu dosa besar, begitu juga yang memutuskan silaturahim adalah dosa ini besar. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada perkara ini. Nah, Awas kamu dari berbuat aniaya, kerana tiada siksa yang lebih cepat daripada siksa penganiayaan. Jadi kita nak kena jaga yang diri kita. Misalan kita elakkan diri kita daripada melakukan apa-apa kezaliman terhadap orang lain. Kita memastikan yang kita menjalinkan silaturahim ini dengan kaum kerabat kita yang terdekat. Ini semua adalah daripada jalan menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab jalan menuju kepada Allah bukan hanya dengan salat dan puasa, tetapi bagaimana kita nak jaga anggota badan kita daripada melakukan maksiat, dan bagaimana kita nak menjalin silaturahim dengan mereka-mereka yang terdekat, dan kita menjadi sebab kebaikan bagi manusia. Maka kita akan mendapatkan anugerah yang besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini adalah daripada jalan menuju kepada Allah, jalan yang menuju untuk mendapatkan keridaan ini Allah Subhanahu Wa Taala. Para ulama kita yang mereka sangat takut kalau mereka terlaku apa-apa aniaya dan kezaliman kepada orang lain. Sebab ini adalah daripada perkara yang akan menghindarkan mereka menuju kepada Allah. Jadi kalau mereka terambil barang orang yang takut mereka. Kalau mereka terambil, kadang-kadang ini terambil, kita tak tahu ini misalan ada orang tertinggal barang, termasuk pula dalam rumah kita ke ataupun kereta kita. Ini masalah besar. Sebagai kita lihat sebagai misalnya Habib Bali, Allah yarhamu, Haji Iskandar lebih tahu. Habib Bali Alairgos ya. Kadang-kadang ada orang datang rumah beliau. Ini daripada perkara ini beliau betul-betul saya kalau lihat betul-betul dia marah. Orang datang ini rumahnya, lepas itu biasanya kalau orang nak berikan kepada duit dia, wallahu alam, dia biasa dia tak terima. Dia tak terima orang salam dia berikan duit. Biasa dia tak terima. Kalau pada saya terus tak boleh. Dia tak terima. Itu yang saya tahu lah. Tapi wallahu alam, saya tak tahu orang lain bagaimana. Tapi ada orang misalnya dia tahu Habib ini tidak akan terima ini wang. Jadi apa dia buat? Dia masukkan bawah kapet. Oh, ini masalah. Habib Bali dia akan risau ini, bilang rumah tangga ini wang siapa ini? Sebab kemusykilannya adalah dia tidak mengetahui ini duit siapa. Dan masalahnya adalah duit itu sekarang dekat rumahnya. Dan dia pun tak tahu apa nak buat dengan duit itu. Kalau dia nak memberikan kepada orang lain pun dia serba salah. Sebab dia tak tahu, mungkin ini duit orang letak ini di sana. Oh, saya lihat ini keadaan ini yang daripada perkara yang akan menyebabkannya yakni dalam keadaan boleh kita mengatakan ini kemarahan ataupun keliru. Jadi mengatakan kenapa ini orang melakukan ini menyusahkan saya. Tapi ini semua yang menunjukkan yakni sifat ini beliau. Yakni beliau takut kalau termakan. Kalau termakan, walaupun yang ini biasa dia kalau keadaan seperti itu, kalau kita lah ya, kita mengatakan ini orang memang sengaja yang meletakkan ini, dia nak memberikan sebagai misal. Tetapi beliau ini sebab ini keadaan beliau seperti itu, takut ini kalau terambil sesuatu yang bukan
daripadanya. Saya ditarik juga, saya teringat Habib Abdullah bin Shihab. Pernah satu kali saya tak lihat ada orang ziarah daripada Singapura dan sebagainya. Jadi bila orang ini ziarah, dia memberikan kain. Tetapi masalahnya saya rasa sebab ada language barrier, orang itu dia tak kerti bahasa Arab ke apa. Jadi Habib Abdullah ini tak faham ini apa sebenarnya ini dia nak. Tapi orang ini nak memberikan kain itu kepadanya. Tapi disebabkan dia tidak faham, lepas itu orang itu balik ke apa, sebab ramai orang dalam majlis. Jadi dia takut nak ambil kain ini. Dia bilang, saya tak tahu orang ini, kain ini untuk siapa? Kain ini adakah untuk saya ke, untuk siapa ke? Saya tak boleh ambil kain ini. Awak pergi kejar ini orang tadi ini tanya dia begini. Jadi ada yang ni pelajar begini, cari siapa orang tu. Akhirnya dapat. Jadi tanya kepada dia, tadi awak ada berikan kain, siapa yang kainnya awak maksudkan? Saya beri kepada Habib Abdullah. Jadi dikatakan kepada Abdullah, Habib, orang ini dia memberikan hadiah, baru dia terima. Tetapi kita pada zahirnya kita lihat ini, kenapa dia macam ini? Dia dalam keadaan gelisah, dia mengatakan ini kenapa kain begini, siapa orang ni dan sebagainya. Sebab ini mereka takut kalau terambil sesuatu yang bukan yang ini milik mereka. Ini kita lihat manusia-manusia yang masya-Allah, yang ketakwaan mereka tinggi kepada Allah SWT, mereka jaga benda-benda, mereka jaga ini perkara-perkara seperti ini. Sebab ini mereka sentiasa berjaga-jaga supaya tidak terjebak di dalam ini mengambil sesuatu yang bukan yang daripada milik mereka. Ini adalah daripada sifat yang baru, daripada sifat baru. Nah, teruskan. Jaga diri daripada mendurhakai kedua ibu bapa, kerana sesungguhnya bau syurga dapat dihidu dari jauh perjalanan 1000 tahun. Demi Allah, tiada akan didapatinya orang yang mendurhakai kedua ibu bapanya, orang yang memutuskan tali kerabatnya, tidak juga orang tua yang berzina, orang yang melirik pakaiannya kerana perasaan. Ini semua Imam Razali di dalam kitab Minhajul Abidin, dia mengatakan Al-Aqabat. Al-Aqabat ini maksudnya dalam perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala ada penghalang-penghalang. Jadi kita nak menuju kepada Allah, tetapi kita terjebak ini di dalam penghalang yang menyebabkan kita tak sampai. Dan ini adalah musibah yang besar. Para awliya Allah Subhanahu Wa Taala mereka mengatakan musibah yang besar adalah manusia yang tidak dapat sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apakah perkara yang menghindarkan manusia sampai daripada Allah? Maksiat. Perkara yang menghindarkan manusia menyampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala adalah maksiat. Jadi tiap-tiap maksiat adalah aqabah, ataupun kita mengatakan qati'. Syekh Ahmad Dardir misalnya dalam Khaidah Bahiyah, dia mengatakan pada akhirnya dalam doanya, dia mengatakan Allahumma la tahrimni biqati'in. Ya Allah, janganlah engkau mengharamkan aku dengan qati'in, yakni sesuatu yang memotong aku daripada jalan menuju kepada engkau. Sebab ini baginya maksud hidup kita adalah bagaimana kita dapat sampai kepada Allah. Maksud hidup kita bagaimana kita dapat keridaan Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi benda-benda yang memutuskan kita daripada maksud ini, maka ini adalah musibah yang besar. Jadi para awliya mereka memahami besarnya perkara ini ataupun pentingnya perkara ini. Maka derhaka kepada ibu bapa adalah qati' ataupun aqabah, iaitu yang menghalang kita daripada menuju kepada Allah. Begitu juga dengan dosa-dosa yang disebutkan di sini oleh Al-Imam Al-Haddad. Ini semua jenis ini dosa yang menghalang kita daripada menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sama-sama kita mengambil kesempatan kita berdoa agar Allah mengampunkan segala dosa kita. Sebab dosa ini adalah hijab. Seperti mana ulama kita mengatakan, dosa ini dia adalah hijab. Jadi kita berhajat ini untuk sentiasa memperbarui taubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini insya-Allah pengajian yang menyebabkan kita mendapatkan taubatan nasuh. Tapi mesti ada keazaman insya-Allah. Kalau kita terjebak dalam maksiat ini, kita meletakkan keazaman untuk kita bertaubat kepada Allah dan berubah. Yani kadang-kadang taubat saja yang ini tidak cukup ya. Tetapi yang ini dia mesti diikuti dengan apa? Dengan amal. Kalau kita ada masalah, misalnya
dengan ibu bapa kita, maka ini adalah masanya kita memperbaiki hubungan, supaya insya-Allah ini ilmu yang kita mempelajari merupakan ilmu yang manfaat kalau diikuti ini dengan amal. Mudah-mudahan Allah menerima insya-Allah. Nah, teruskan. Hayasanya sifat sombong itu bagi Allah semata, iaitu Tuhan semesta alam. Nah, ini sifat sombong ini juga daripada masalah hati yang biasanya manusia mendapatinya, yang ini suatu ini yang susah untuk dihilangkan. Yang ini sifat sombong ini maksudnya adalah kita merasakan diri kita lebih baik daripada orang lain. Jadi kalau kita menanyakan soalan ini senang ke susah nak hilangkan sifat ini? Pada hakikatnya, wallahu a'lam, saya merasakan ini adalah susah. Bukan perkara yang senang. Itu sebab kita nak kena lawan ini kita punya nafsu. Sebab nafsu kita akan membisikkan kepada kita, yang kita ini lebih baik daripada fulan bin fulan ini tak guna, betul lah. Yang ini kita lah begini dan begitu, kita ikut kita begini, kita lah orang begini, kita begini. Tapi Islam ini mengajarkan kepada kita macam mana kita nak lawan yang ini, sifat ini. Dalam ilmu tasawuf ini dikenali sebagai mujahadatun nafs, mujahadah. Jadi daripada perkataan jihad ini atas nafsu, yakni melawan nafsu. Dan Nabi SAW menyifatkan ini adalah jihad al-akbar, walaupun ada ulama mengatakan hadis yang lemah. Tetapi ini ia membawa yang ini kepada maksud ini adalah perkara yang bukan mudah. Untuk melawan nafsu bukan mudah, sebab manusia ini kebiasaannya adalah dia ikut ini kepada nafsunya, kebiasaannya. Untuk melawan ini nafsu ini memerlukan kepada himmah, memerlukan kepada semangat ini keimanan dan keyakinan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, dusta itu semuanya dosa, kecuali yang dapat memanfaatkan bagi orang mukmin ataupun untuk membela agama. Jadi di sini Al-Imam Al-Haddad menyebut beberapa, kita mengatakan aqabat, yakni dosa-dosa yang menghalang kita daripada menuju kepada Allah. Daripadanya kita mengatakan tentang silaturahim, kaum kawan yang terdekat. Begitu juga kesombongan, sifat sombong. Begitu juga pendustaan, melainkan jenis dusta yang dibolehkan dalam Islam. Ada jenis yang dusta dibolehkan, tetapi kebiasaannya berbohong ini tidak dibolehkan. Lebih-lebih lagi bila kita dalam jual beli misalnya, ini akan menyebabkan masalah dalam pemakanan kita, dalam hasil pekerjaan kita. Ada syubhat dan dosa dan sebagainya, menyebabkan dosa kita tidak dikabul, doa kita tidak dikabulkan. Begitu juga dosa-dosa ini yang lain, mendahakai ini kedua ibu bapa, maka ini semua menghalang kita daripada menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi akhirnya apa yang disebutkan oleh penulis di sini adalah kepentingan kita menjaga diri kita daripada dosa. Jadi bagaimana kita nak melaksanakan perintah Allah dan meninggalkan segala dosa. Bagaimana kita nak jaga mata kita daripada melihat yang dosa. Bagaimana kita nak menjaga lidah kita daripada berbicara yang dosa. Bagaimana kita nak jaga tangan kita daripada melakukan dosa, kaki kita daripada melakukan dosa, hati kita daripada melakukan dosa. Sebab ini jalan menuju kepada Allah. Anggota badan ini semua nak kena jaga. Sebab kalau kita tak dapat jaga anggota badan, kita tidak dapat jaga hati kita. Sebab tiap-tiap perkara yang kita berbicara dan berbual, dia memberikan kesan ini kepada hati. Jadi soalannya adalah bagaimana kita nak mensucikan hati. Ini dalam Islam kita panggil tazkiyah, ilmu tazkiyah. Bagaimana kita dapat mensucikan hati agar kita dapat mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Zaman yang kita hidup ini, tak ramai orang yang akan membicarakan perkara ini. Tetapi kita harus mementingkan yang ini perkara ini. Sebab ini adalah perkara yang sangat penting sekali, yang mana Allah melihat ini kepada hati tiap-tiap daripada kita. Jadi bagaimana kita dapat mensucikan hati? Cara yang pertama sekali adalah dengan menjaga anggota badan. Cara yang pertama sekali adalah dengan menjaga anggota badan. Dan selepas itu melaksanakan apa yang diperintahkan, yang wajib dan yang sunnah, dan memperbanyakkan zikrullah dan bacaan ini Al-Quran Karim. Itulah syifa ini bagi hati. Dan juga taubah, bertaubat ini kepada Allah daripada maksiat. Ini semua adalah perkara-perkara yang dapat membersihkan hati kita daripada segala kotoran. Mudah-mudahan Allah memudahkan
dapat ini kita mencapai perkara ini insya-Allah taala. Nah, beliau bersabda lagi, salasatun harramallahu ta'ala alaihimul jannah mudminul khamr wal 'ar wa aqul walidain والديوس الذي يقير الخبث في أهله. Nah, hadis ini Nabi membicarakan tentang 3 golongan. Nama atau baca dulu. 3 golongan manusia Allah mengharamkan surga baginya, iaitu tai arak, orang yang menderhakai kedua ibu bapanya, dan lelaki dayus yang membiarkan isterinya berlaku serong. Ini saya lihat terjemahan di sini. Dia mengatakan 3 golongan manusia Allah mengharamkan syurga baginya. Yang pertama dia mengatakan tai arak. Dalam bahasa Melayu saya tidak mengetahui apa maksudnya, tapi dalam bahasa Arab mudminul khamar, kalau kita mengatakan mudminul khamar ini maksudnya satu orang yang ketagih arak. Yani kalau dalam bahasa Inggeris kita panggil alkoholik. Ini dalam bahasa Arab kita panggil mudminul khamar. Mudmin yang maksudnya dia addicted, macam drug addict, mudmin. Mudmin yang maksudnya selalu ini seorang itu melazimi. Jadi yang dimaksudkan di sini adalah orang yang banyak sekali minum arak, yakni dia sehingga kan dia addicted. Jadi dalam bahasa Melayu bagaimana kita nak mengatakan ini? Alkoholik dalam bahasa Melayu apa? Tapi saya ada kemusykilan dia punya terjemahan di sini. Terjemahan apa? Terjemahan mengatakan, adakah tai arak maksudnya satu orang yang addicted kepada ini arak? Ya ke? Ketagih. Biasa kita menggunakan ketagih ya. Ya? Kaki botol. Okey. Itu bahasa kasar. Itu kaki botol. Wallahu a'lam. Mungkin bahasa Melayu, mungkin bahasa Fusai ini maksudnya. Tapi saya tak tahu terjemahan di sini dia mengatakan tai arak. Soalannya saya pertama kali dengar ini. Adakah maksudnya di sini yakni satu orang yang ketagih arak? Tai arak. Wallahu a'lam. Jadi di sini Nabi mengatakan 3 jenis ini golongan. Allah mengharamkan ini ke atas mereka syurga. Mudminul khamar, lepas itu al-aquli walidayh, yakni orang yang mendahaka kepada ibu bapa. Wad dayus. Dayus ini maksudnya yakni seorang lelaki, yakni kalau dalam bahasa kita panggil semua boleh. Ahli keluarganya melakukan maksiat, dia okey saja. Nampak tak? Ahli keluarganya melakukan kebaikan, dia pun okey. Yakni maksudnya dayus, ini maksudnya dia tidak ada pendirian sama sekali. Apa saja yang dilakukan oleh isterinya, dia tak melakukan apa-apa. Ini dalam bahasa Arab ini kita panggil dayus. Isteri yang melakukan maksiat, ahli keluarga ini tidak melakukan solat, dia biasa. Dia tidak ada memerintahkan ini ahli keluarga untuk melakukan solat dan sebagainya, dan dia tidak mengetahui ini tanggungjawabnya. Jahil. Maka ini adalah orang yang jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada perkara ini insya-Allah. Jadi kita berhenti di sini. InsyaAllah ini kita akan masuk kepada kitab ini yang seterusnya insyaAllah.